Kerajaan Negeri Terengganu menerusi jawatan kuasa kebajikan, pembangunan wanita dan keluarga dan Perpaduan Nasional Negeri Terengganu bakal menyelesaikan isu pembinaan Baitul Umi menjelang akhir tahun ini. Pengerusi Jawatan Kuasa Kebajikan, Pembangunan Wanita, Keluarga dan Perpaduan Nasional Negeri, Hanafiah Mat berkata, pembinaan Baitul Umi disasarkan akan dibina di setiap daerah di Negeri Terengganu. Yang kedua, penyampaian perkhidmatan alternatif penjagaan warga emas yang mana pihak kerajaan menerusi Jawatan Kuasa Kebajikan, Pembangunan Wanita dan Keluarga dan Perpaduan Nasional dengan Mahkamah Laksanakan menerusi kolaborasi strategi dengan pihak pertubuhan bukan kerajaan ataupun NGO dalam menubuhkan pusat jagaan warga emas Baitul Umi yang melibatkan peruntukan RM500,000 sebagaimana yang diumumkan oleh Yang Amat Hormat Menteri Besar. InsyaAllah saya akan usahakan pada bulan November ini. Tambah beliau, buat masa ini pihaknya sedang menyelesaikan dengan mencari lokasi baru. Ekoran lokasi sebelum ini tidak boleh dibina kerana masalah pemilikan tanah. Beliau berucap demikian di program Majlis Sambutan Hari Warga Emas Peringkat Negeri Terengganu tahun 2022. Turut berlangsung pada majlis berkenaan penganugerahan warga emas yang menjadi manifestasi penghormatan, penghargaan dan keprihatinan kepada sumbangan, peranan dan kesejahteraan warga emas dalam beberapa bidang tertentu.